Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Berjumpa lagi dalam Tapau Studio. So, hari ni apa aku nak review adalah satu daripada gerai jalanan, iaitu Karipap Pusing Mak Ngah. Inilah dia. Aku akan review sekali dengan dia punya air, iaitu air jagung. Alright. So, apa lagi? Jangan kita tunggu-tunggu. Let's go. Ini dia Karipap Pusing. Korang boleh tengok. Apa lagi? Bismillahirrahmanirrahim. So, apa yang aku boleh cakap, Karipap Pusing dia memang sedap. Dengan apa, kulit dia crunchy, betul isi dalam dia tak kedekut. Memang terasa dia punya tak tahu ada bagai kredit ke ataupun kentang, kan? Tapi memang sedap, cukup rasa, kan? Alright, jom. Jangan kita tunggu, kita terus kita review air jagung dia. Nama air jagung dia, air jagung lebat. Inilah dia, air jagung lebat. So, maaflah dah minum sikit tadi, haus sangat, panas kat sini. So inilah dia. So dalam dia, tak tahu kau boleh nampak, tak boleh nampak kot. Buat dia punya pekat, melekat dia. Lepas tu dengan dia letaknya jagung, apa, jagung yang krim tu kan, nanti tu kan, dia letak lagi. Dan memang kita nikmat lah. Apa lagi? Jangan tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Yang aku bersimpulkan, air jagung dia pekat, melikat. Lepas tu dengan rasa jagung, apa, jagung yang tadi letak jagung creamy tu. Lepas tu okey lah, manis dia agak okey lah. So cerita, alright. Okey, itu saja review daripada aku. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Jumpa the next video. Assalamualaikum. Bye. Tapau Studio.